Apa pun di tangan saya sekarang ni adalah pen terkini teknologi. Minta maaf lah jatuh saya punya barang-barang ni lah. Ini adalah pen di mana anda boleh tengok di sini ada mobile note taker. Maksudnya anda boleh menulis di mana saja anda berada dan anda boleh pindahkannya dalam bentuk software, betul eh? Betul, boleh pindahkan dalam komputer. Dan bersama saya sekarang ni adalah Encik Simon, eksekutif jualan daripada Tech Shop. Selamat datang, kami ucapkan tahniah eh. Minta maaf lah tadi jatuh sikit. Saya kena bayar ke? Tak payah lah. Tak payah eh. Macam baik atau tidak, mana nak cari duit. Baiklah. Dan di macam mana yang saya katakan tadi tu, anda boleh membawa pen ini di mana saja, di kapal terbang, di dalam kelas, boleh buat nota dan sebagainya. Dan boleh pindahkan nota anda tu ke dalam komputer. Betul eh saya cakap? Betapa hebatnya teknologi hari ini. Dan anda hanya perlu ada sebatang pen ini. Dan ini kita panggil apa, Cik Simon? Ini dipanggil receiver. Receiver? Dan juga USB cable. USB. Dan ini didatangkan secara package ya? Ya, betul. Di dalam set mobile note taker ini. Mungkin kita nak tunjuk, saya cakap pun tak guna, saya nak tunjukkan kepada penonton semua betapa hebatnya teknologi yang saya ada hari ini. Baiklah, sekarang ni saya akan tulis. Yang ini pen memang ada dawat eh? Ya, memang. Memang ada dawat. Dan saya akan tulis kat sini. Cik Simon nak saya tulis apa? Apa-apa je eh? Hello, welcome. Okay, saya tulis sesuatu kat sini sekarang. Baiklah. Okey, ini yang saya tulis. Jadi macam mana saya nak pindahkan ke dalam komputer? Okey, mula-mula selepas kamu siap satu muka surat, kamu tekan butang ni. Tekan butang ni, boleh kita tunjuk? Tekan butang ni yang ada ni eh. Kita ada butang ini. Lepas kita tulis nota kita, mungkin sekretari ke, para pelajar ke, ataupun businessman nak tulis dalam kapal terbang ke dan sebagainya, boleh tulis dulu atas kapal terbang. Ya, betul. Dan lepas habis tulis satu muka surat, kita hanya perlu tekan saja butang ini. Ya, betul. Boleh saya tekan sekarang? Ya, boleh. Bila saya tekan, apa jadi? Dia nampak dia jadi satu kan? Dia tulis nombor satu. Maksud dia? Artinya satu muka surat sudah masuk ke dalam satu receiver. Satu muka surat sudah masuk dalam receiver. Dia boleh masuk simpan 80 muka surat. 80 muka surat. Jadi kepada mungkin para novelis, dah tak payah nak bawa laptop mana-mana, tulis dulu atas kertas ya. Ya, betul. Dan mungkin boleh tunjukkan macam mana saya nak pindahkan apa yang saya tulis ini dalam komputer. Okey, dengan gunakan USB cable. Aha. Kamu cucuk ke receiver tu. Baik. Okay. Jadi komputer kita ni kena ada software dia, perisian dia. Ya ada. Jadi dalam package sudah ada dua software. Sudah ada dua software. Jadi tak apa, Cik Simon tunjuk yang tu, saya tunjuk yang ini. Kepada para penonton anda boleh saksikan, ini dia software yang dimasukkan. Ini di tangan saya ni eh. Jadi boleh, hanya perlu install dan anda boleh terus gunakan. Dan ini adalah tulisan saya. Anda boleh saksikan sekarang ini. Boleh tahan, cantik juga tulisan saya sebenarnya. Nasi lemak kopi o. Betul cantik tak, Walong? Jadi kepada anda semua yang mungkin sibuk ataupun perlukan komputer di mana saja, dan pen ini adalah penyelamat untuk anda tulis apa saja dan boleh dipindahkan dalam komputer. Boleh delete ke, edit ke, macam mana? Boleh. Boleh edit. Contohnya saya tanah O tu, saya nak tulis huruf A. Okey, kamu boleh. Boleh pergi macam mana? Biar kita tengok Cik Simon ni tunjuk. Kang saya nak memandai kang silap ahli bulan, jadi lain ceritanya. Okey. Boleh hilang. Wow. Boleh edit ya. Begitulah hebatnya pen note taker. Dan ini pen ini ada dakwat. Dan saya juga difahamkan boleh terus tulis ke atas skrin eh. Dengan hanya perlu menekan bukan sini. Bukan sini. Itulah dah cakap jangan pandai-pandai. Kat mana? Tekan kat sini. Tekan sini. Tekan satu kali. Okey. Di sini jadi pen kan? Dia ada lambang pen tu. Kalau boleh close up sikit kamera, dekat situ ada lambang pen. Dah hilang lah Cik. Ada tu. Ada lambang pen dekat skrin tu. Jadi anda boleh tengokkan juga di skrin komputer. Cik Simon mungkin boleh conteng-conteng sekarang ni. Cik Simon boleh conteng sikit kat sini. Dan berapa harga pakej ni? RM329. RM329? Semurah itu ya. Dan siapa lagi boleh guna benda-benda macam ni eh? Teknologi ni? Ini student
memang sesuai untuk student, guru, reporter, graphic designer. Graphic designer pun boleh. Boleh. Novelist mungkin, lawyer nak ambil catatan dalam mahkamah. Mungkin boleh tulis dalam kapal terbang sebab dalam kapal terbang tak boleh hidupkan komputer. Jadi anda boleh tulis apa-apa yang terlintas dalam fikiran anda dan tulis. Cik Simon boleh tunjukkan sikit? So, kita dari sini terus. Hello. Welcome. Jadi boleh nampak. Cantik juga tulisan Cik Simon rupanya. Saya sebenarnya boleh tulis, cuba tulis besar-besar sikit. Okey, boleh. Sebab tak nampak sangat. Nasi lemak kopi O, you pandai tulis tak? Bagi masa sikit kepada Cik Simon nak padam. Dan Cik Simon, saya nak tahu, pen ni dia ada dawat kan? Ah, ya, betul. Kat mana saya nak refill? Dekat sini. Saya tahu, pen dakwat ni boleh beli kat luar ke ataupun apa-apa dakwat? Apa-apa dakwat saja boleh? Ya, ya, ya. Dia boleh dapat di mana-mana kedai ada tulis ataupun dekat Jasco pun ada. Mana-mana. Bukan pen khas lah. Bukan dakwat khas. Apa-apa pen yang boleh muat, boleh isi. Bagus. Boleh tulis sikit. Okey. Saya cuba. Sementara Encik Simon kita ni tulis, saya nak bagi tahu juga receiver kita ni yang penerima ni sebenarnya adalah menggunakan bateri chargeable di charge semula, dan pen ini menggunakan bateri bateri jam tu yang kecil tu kan. Yes. Bagus. Jadi anda boleh saksikan sekarang ni Cik Simon kata nak tulis balik. So kita pun ada lagi satu function, iaitu kita boleh convert kita punya handwriting terus kepada computer text. Boleh terus kepada computer text. Kata nak tulisan saya begini. Macam ni saya nak tulis bentuk Arial ke Century Gothic ke? Macam ni. Dengan guna software kita. Pilih mana-mana yang kita nak. Ni boleh support banyak language. Okey, contohnya. Dari Chinese, French, katalah German. English. Okey. Okey. Wow, nampak tu. Kalau boleh kita besarkan Cik Simon bagi orang di rumah tu tengok. Besarkan lagi boleh? Kita buat perbandingan. Tulisan yang ditulis tangan telah pun dibentukkan kepada tulisan bentuk komputer. Cik Simon, teknologi ni datang dari mana? Dari US. Dari US. Di mana saya boleh dapatkan mobile note taker ni? Di mana-mana outlet tech shop kita. Tech shop saja Ataupun di Jasco juga. Di Jasco pun ada. Dengan harga RM329. Ya, betul. Wow. Dan itu dia kepada anda-anda semua di luar, dah tengok, dah saksikan, dah tahu apakah kelebihan kegunaan mobile note taker ni. Jangan tunggu lagi dapatkan. Kalau selama ni anda mempunyai masalah tak, ya mungkin ada alasan tak ada apa ni, laptop lah, tak ada komputer lah, susah dan sebagainya, kita beli saja mobile note taker ini. InsyaAllah segala apa yang kesukaran yang anda hadapi mungkin dapat dipermudahkan. Dan kami ucapkan jutaan kepada Encik Simon dan juga Tech Shop kerana sudi hadir hari ini. Nanti kalau ada teknologi lain, bawa lah kan? Boleh. Dan kita nak berehat dulu.